Kita beralih ke perkembangan selanjutnya. Aliran trafik di beberapa pintu masuk dan keluar ibu negara lancar pada hari kedua cuti umum Aidilfitri. Kadar pematuhan SOP warga kota termasuk larangan rentas daerah dan negeri berada pada tahap memuaskan. Ikuti laporan wartawan Gilberto Robert yang meninjau sekatan jalan raya SJR di sekitar Kuala Lumpur dan Selangor. Lebih 13 sekatan jalan raya atau SJR dilakukan oleh pihak PDRM meliputi kawasan Kuala Lumpur dan Selangor demi larangan rentas negeri dalam tempoh pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Dan tinjauan kami di Plaza Tol Sungai Besi, Lebuh Raya Plus sejak pagi tadi mendapati keadaan trafik agak terkawal dan kenderaan yang merentas negeri merupakan mereka yang mempunyai surat kebenaran atas urusan kerja dan juga kenderaan perdagangan yang membawa bekalan barangan pengguna. Setakat jam 10 pagi tadi juga, pihak polis melaporkan hanya terdapat 2 buah kenderaan sahaja diarahkan untuk berpatah balik kerana tiada surat kebenaran. Berbeza di Lebuh Raya Persekutuan, SJR bertempat berdekatan pintu gerbang Kota Darul Ehsan, lokasi sempadan Kuala Lumpur, Selangor. Keadaan lalu lintas lebih sibuk dengan kesesakan hampir 1 km di kedua-dua arah. Kebanyakan pengguna merupakan mereka yang bekerja di Kuala Lumpur dan menetap di bandar-bandar sekitar jajaran Lebuh Raya Persekutuan termasuk Petaling Jaya, Shah Alam dan Subang Jaya. Sama seperti di Tol Sungai Besi, kadar pematuhan SOP orang ramai agak memuaskan akur sekiranya diarahkan untuk berpatah balik. Lebih 400 anggota dari pelbagai jabatan PDRM Kuala Lumpur dan Selangor ditugaskan memantau SOP PKP sempena Aidilfitri kali ini. Orang ramai juga dinasihat agar turut sama membantu dengan melaporkan sebarang aktiviti melanggar SOP di kejiranan mereka kepada polis. Laporan Jabatan Robert untuk Berita RTM.